Assalamualaikum dan hai, selamat kembali ke channel Mangguachi. Okey, baru-baru ni Iman Kamil ada upload satu video baru tentang 7 Artisan 7.5mm dan lens tu memang sangat-sangat fish eye look. Jadi Iman dah buat adjustment, dia dah buat sedikit distortion adjustment and then dia ada buat crop in sikit. So, untuk 7.5mm dan hasil lepas crop dan distortion punya repair distortion tu semua, aku nampak dia jadi agak tight. So lebih kurang aku boleh kata almost 20mm lah. Mm tu untuk APS-C equivalent kepada 11.25mm tak silap aku. Itu agak merugikan bagi aku untuk 7.5mm ataupun equivalent kepada 11.25mm. So sekarang ni aku ada cara macam mana untuk ubah distortion tu dan jadikan dia lebih linear, tapi dengan cara ni dia tak adalah makan sangat whiteness tu, tapi dia tak distort macam yang asal. Dia nampak lebih linear, lebih pleasing. Cara dia mudah, korang pergi je dekat Google and then korang boleh search GoPro FX Reframe. And then korang akan jumpa community post dalam community GoPro. And then korang tekan je pada link tu. And then kat dalam tu, dia ada dua link. Dua tempat yang korang boleh klik, which is satu untuk Mac dan satu lagi untuk Windows. Dia tulis kat sini, ni ialah plugin untuk Adobe Premiere Pro dan juga Adobe After Effects. So untuk pengguna Adobe, tahniah. So Iman guna Adobe, aku suggest lah untuk Iman gunakan plugin daripada GoPro ni. Sebab dia simple sangat nak guna and even boleh buat je preset untuk guna for the next time bila shoot vlog menggunakan lens tu. So lepas dah download, korang boleh terus pergi dekat folder dia atau korang boleh terus tekan je dekat atas ni. Korang boleh terus open je ataupun kalau korang pergi dekat folder, korang boleh double click and then dia akan keluar sama ada nak allow ataupun tak, and then korang boleh tekan allow and dia akan install plugin tu ke dalam PC korang. Of course aku takkan buat sebab aku dah install. So lepas korang dah install, korang boleh pergi dekat dalam Adobe Premiere Pro korang and then tekan dekat effect. Korang boleh search je GoPro FX Reframe and kat situ korang boleh jumpa video effect plugin. Cara nak guna dia, just masukkan footage and then apply effect. Masukkan effect ke dalam footage korang dalam sequence and then dekat bahagian effect korang boleh adjust lens curve. So kat situ korang boleh main-main sikit and then korang boleh zoom kan, kalau korang nampak ada banyak kawasan yang hitam, korang boleh zoom sikit and then dia akan nampak just perfect. Ataupun kalau macam Iman, dia akan tambah black bar atas dan bawah. So kalau korang nak tambah black bar, korang boleh kurangkan zoom kamera tu. Dan ni ialah comparison kalau aku guna GoPro FX Reframe dan kalau Iman menggunakan dia punya editing plugin yang dia cakap tu. So Iman, aku suggestkan kau gunakan plugin yang aku bagi ni. Simple je, just tambah sikit je edit dan boleh buat preset and boleh guna. And of course, sebenarnya plugin ni dibuat untuk GoPro, bukannya untuk kamera lain, tapi still boleh guna untuk kamera lain sebab distortion dia tak adalah banyak sangat berbeza. Kalau korang nak betul-betul precise, memang plugin ni tak sesuai, tapi kalau korang just nak buat asalkan nampak pleasing je, korang boleh pakai plugin ni. Apa yang paling penting ialah plugin ni percuma. Kalau korang gunakan 360 kamera, korang boleh juga gunakan plugin ni untuk pan kiri kanan and then untuk tilt atas bawah and then untuk rotate kamera. Rotate ni basic effect lah, tapi korang boleh gunakan dia ni. So untuk video ni aku cuma nak tunjukkan kepada korang macam mana aku ubah video Iman yang fish eye look kepada video yang lebih pleasing, yang lebih linear. Itu sahaja untuk video kali ni. Jangan lupa leave like, share, komen dan subscribe dan jumpa lagi dalam next video. Bye. Thank you.